Assalamualaikum buat abang-abang semua be. Hari ni saya duduk di kedai Tata Chop. Saya nak bawa abang-abang mari tengok baju brand The Beast. Kedai yo duduk di Cabe Pak tu be. Cabe Pak Berisak Pitan. Kalau mari sini yo depan be bakok. Pas mari tu nampak lalu lah kedai ni Tata Chop. Ada baju gapo tak? Mari kita masuk tengok. Pasano kanan kiri baju saja. Tengok hok duduk di hunjung ni. Eh rasa kenal lah be. Assalamualaikum be. Waalaikumsalam be. Baju depa besang be. Lo ni kalau macam gini lah, kita ada dalam 5 be. 5 pesing? 5 pesing lah. Hok ni ni berapa kot ni be? Hok ni ni yo collection baru. Yo 3 mil-mil. Ni yang macam kutak lah. Nak buat main-main pun boleh. Dia kaki bawa ni. Yo, hok ni super deh. Cuma kalah deh. Tapi ni hanya wacor deh. Kalah lain-lain. Ada lagi be. Hok ni ni kensan. Terbaru juga. Ada ngacing gini? Ada ngacing juga. Raka yo tak mahal be. 25 je. Oh, yo bezo deh. Yo bezo. Sebab gini be. Yo tangan pendek kau. Tangan pendek dengan collection baru tangan panjang. Ini kaya tak panahan ni be. Kain sejuk deh. Kain sejuk. Oh, sungguh. Kain sejuk ya be dia. Sedap lah pakai kalau kita duduk kena panah ke apa pun, tak panah mana dah. Pak ni ni kensan tapi kalah lain-lain. Cuma kalau mari tu nak cahaya bek-bek lain pun ada. Boleh. Pak ni ni okey. Gambar lah ambil ni. Pun cabar. Oh, ya lah. Kita tengok ni. Nak pergi pak-pak nikah video weh. Ni. Pak ni ni run kedum jauh. Raka pun tak mahal juga. Dua tu 50 kot. Lak-laknya orang okay, beli saya putih dah. Pun cabar dah. Kita buat dah. Pakai jadi penangan berisak pun boleh. Ni? Banyak cahaya bila ada dah. Boleh tak pilih. Run jauh dah ni dah? Run jauh. Di kedum jauh tu kita ada kedum si. Oh. Kok ni beza ni dengan sana tu? Kacing dia. Nusuk. Dia sebab ni pak butik. Ini kan nak pakai kak, ya masuk body sikit. Ah, 250 kot juga. Ya, super juga. Ni semua yang ada. Oh, banyak weh. Banyak kalah weh habis dia weh. Habis kita main kedai ni ada orang naik 6 gini. Jadi masa mari, mudah tahu weh. Aduh. Dia. Hak ni ni dia nak tekta kata dia ada bokek. Eh lah nak buh muka-muka dah. Hari kita tengok ni. Okay, song your styling. Harga weh? 3 mil-mil. Sama dah. Cuma kalah lain-lain dah. Boleh saya pilih habis dia weh. Hak ni Run, Taufik. Hak ni ni dia nak susuk kaki sikit. Jadi ada kaki tudung. Ada kaki tapi itu ada kaki. Tipong 3 mil-mil. 300. Ayo, meme tak panah lah. Tak panas dah. Ah sejuk sejuk kan sejuk. Hak ni sejuk sama dah. Oh ni kan sejuk sejuk nah ni. Dah, sedap lah kalau kita nak pakai patah ke apa dah. Boleh lah ni. Ni 250. Ya lah kat ni? Ya. Kalau ada banyak cahaya? Ada banyak cahaya. Gini buat cua. Hak budak pada. Hak budak tangnya pendek pada. Ya. Tangnya panjang pada. Ni, super running dah. 350. 350. Ada collection baru, Be? Oh, collection baru. Kita ada hokum dengan kopok. Oh, ni? Ni aku, collection baru. Ya, ada line lah sini. Ni. Cahaya, kita nak pakai. Tak panas. Mudah luah nak betul kok. Tak. Oh, masa pun tak berilah ni. Ni kain dia ni. Berapa kok ni be? Hak ni 350. Yo hak ni dah 40. Harga super juga. Oh, cuma dia beza be dah. Kalau pakai hak ni nak ada bikin ngateng, sign ke apa ke boleh lah ni. Boleh. Come. Dia kokong dah. Hak ni ada bokek dah. Saya sikit ah. Best style be. Oh, saya sikit. Harga yo ada 300 lebih jugaklah. Ya, inilah abang dia lebih kurang di kedai Tata Chop di Golok deh. Moga tak lama lagi kita akan temu bulan puasa, lepas tu kita temu hari raya pas baju comel-comel kena we ada video we. Kena be. Ya lah dah. Pas boleh lah mari singgah, mari tengok sini. Tak beli pun tak ada gapo, mari tengok dulu be deh. Mari tengok-tengok tanya harga. Tu lebih kurang ha luar sel lagi. Baju kita kena beli luar. Ni collection baru be. Tak suka dengan collection dulu. Ni collection baru. Raka pun tak mahal. Berapa kau eh? 399 je. Hak dulu? Hak dulu collection dulu je nak gini sikit. Dia nak lebih kasak-kasak sikit. Tak ni dia nak sinar sikit dah. Ya dah. Ya. Harga super je. Baju sini, luar sini. Semak lalu dah. Bawa gambar lagi video. Kau senang sampai tahun ni dah. Marilah. Lepas kalau tengok video ni, tak saya beli pun tak apa. Tulis saya bahasa sore. Ayo orang yang duduk cari baju brand The Beast di Golok, ada dah video weh. Boleh pakai marilah tu. Ben, terima kasih, Ben. Terima kasih, Ben. Assalamualaikum, video.